اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم warahmatullahi wabarakatuh. Kaum muslimin muslimat yang dirahmati Allah, pengebumian jenazah seperti mana sedia maklum, kita wajib menyegerakan pengebumian jenazah sebagaimana sabda Rasulullah SAW yang bermaksud daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, sabdanya, segerakanlah pengkebumian jenazah. Kalau ia baik, eloklah ia menerima balasan dengan segera. Kalau ia jahat, maka kejahatan yang engkau tanggung itu terlepas. Hukum menguburkan jenazah hukumnya fardu kifayah ke atas orang Islam. Apabila kewajipan itu telah dilaksanakan oleh sebahagian orang, maka gugurlah kewajipan tersebut kepada orang lain. Tetapi sekiranya meninggalkan kewajipan tersebut, maka semua orang akan menanggung dosa. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kelebihan atau fadilat menguburkan jenazah berdasarkan hadis yang diriwayatkan oleh Abu Rafi' bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang bermaksud sesiapa yang memandikan yakni jenazah seorang muslim lalu ia merahsiakan aibnya, Allah akan memberi keampunan sebanyak 40 kali kepadanya. Dan sesiapa yang menggali liang lahat lalu menimbuskannya, ia akan mendapat pahala seperi pahala orang yang memberikan tempat tinggal kepadanya, yaitu jenazah, sampai hari kiamat. Dan sesiapa yang mengkafaninya, nescaya Allah akan memakaikan kepadanya pada hari kiamat dengan pakaian daripada sundus, yaitu sutera nipis, dan istibrak, yaitu sutera tebal daripada syurga. Allahu Akbar. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, jenazah tidak dikebumikan pada 3 waktu yang dilarang, yaitu berdasarkan hadis Uqbah bin Amir secara marfu' berkata, "Salatu sa'atin kana Rasulullah yanhana an nusalliya fihinna aw an naqbur fihinna mautana hina tatlu'u asy-syamsu bazighah hatta tartafi'a wa hina yaqumu qa'imul dhahirah hatta tamila asy-syams wa hina tadayyafu asy-syamsu lil ghurubi hatta taghrub." Yang bermaksud ada 3 waktu kami dilarang oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk melakukan solat atau menguburkan orang-orang yang meninggal dunia di antara kami, yaitu ketika mulai terbit matahari hingga benar-benar terbit, ketika pertengahan hari hingga matahari condong ke barat, dan ketika matahari mulai terbenam hingga benar-benar terbenam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Waktu larangan pengebumian jenazah yang pertama tengah malam, ya.
Yang kedua matahari sedang terbit. Yang ketiga, matahari di tengah langit sampai tergelincir. Ya. Yang keempat, matahari hampir terbenam. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, itulah ya 4 waktu yang dilarang untuk kita membuat ataupun mengurus ataupun melaksanakan berkaitan dengan pengkebumian jenazah ini. Saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, bagaimana pula kita kongsikan cara pengkebumian jenazah ya, cara-cara pengkebumian jenazah. Yang pertama, jenazah muslim tidak dikuburkan bersama mayat orang kafir atau sebaliknya. Yang kedua, disunatkan menguburkan jenazah di kawasan perkuburan. Yang ketiga, para syuhada hendaklah dikuburkan di medan peperangan, iaitu tempat mereka syahid, dan tidak boleh dipindahkan di tempat lain. Yang keempat, boleh dikuburkan jenazah pada malam hari. Yang kelima, jenazah dibawa ke kubur dengan menggunakan pengusung 4 penjuru. Yang keenam, bagi orang yang melihat jenazah diusung ke perkuburan, disunatkan ia berdiri sehingga mayat itu hilang daripada pandangannya. Yang ketujuh, ya, boleh menguburkan 2 jenazah atau lebih dalam satu lubang kubur kerana keadaan yang darurat atau terdesak. Tetapi sekiranya ada kemampuan, hendaklah menguburkan setiap satu jenazah itu untuk satu lubang kubur. Yang ke-8, sekurang-kurangnya kubur bagi mayat itu ialah satu lubang yang dapat menghalang bau mayat serta dapat melindungi mayat daripada dibongkar oleh binatang buas. Yang ke-9, mengumpulkan beberapa jenazah yang mempunyai hubungan kerabat adalah baik dan digalakkan. Yang ke-10, seelok-eloknya hendaklah lubang kubur itu luas dan dalam, lebih kurang 6 kaki dalamnya. Yang ke-11, liang lahat lebih baik daripada liang kembal budi, yakni syak, jika tanah perkuburan itu keras. Liang lahat bermaksud dikorek ke hala kiblat seluas badan mayat daripada tepi kubur. Manakala liang kembal budi ya, bermaksud diperbuat satu lubang kecil di tengah seperti parit seluas badan mayat di sebelah bawah kubur. Yang ke-12, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, kubur hendaklah digali secara melintang ke arah kiblat, sama seperti kita meletakkan mayat ketika ia hendak disolatkan. Yang ke-13, cara meletakkan mayat itu di dalam kuburnya. Hendaklah mayat itu dimasukkan dengan menghulurkan kepalanya ke dalam dan disambut oleh 3 orang yang menanti di dalamnya. Kemudian dibaringkan di atas lambung kanan menghadap kiblat. Setelah itu ditutup liang lahat atau liang kembal budi itu dengan papan atau seumpamanya dan dikambus ataupun ditimbus ya. Yang ke-14, berdasarkan sebuah hadis, ketika mayat diletakkan di dalam kuburnya, sunat membaca Bismillahi wa ala millati Rasulillah, dengan nama Allah dan atas agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Yang ke-15, saudara-saudaraku yang dirahmati Allah, jika mayat ditanam dengan membelakangkan arah kiblat atau menelentang atau disembamkan mukanya ke tanah, wajiblah digali semula dan diperbetulkan mukanya agar menghadap kiblat, yaitu selagi mayat itu tidak berubah atau berbau busuk. Yang ke-16, bagi sesiapa yang berada di tepi kubur itu disunatkan ia menaruh 3 kepal tanah ke dalam kuburnya. Kepal yang pertama dibaca minha khalaqnakum. Kepal yang kedua dibaca wa fiha nu'idukum, dan kepal yang ketiga dibaca wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Yang ke-17, sesudah lubang kubur ditimbus, tanahnya hendaklah ditinggikan sejengkal dan diratakan. Kemudian dipacakkan batu nisannya di bahagian kepala dan kakinya. Dicacakkan pula daun-daun yang kehijauan, lalu dijiruskan air di atas kubur itu yang dimulai dari kepala di pihak kanan hingga 2 kakinya. Yang ke-18, orang yang membacakan talqin untuk mayat itu hendaklah duduk di bahagian muka mayat dengan membelakangkan kiblat. Sementara orang yang hadir pula berdiri dengan mengangkat tangan mendoakan mayat itu, semoga ditetapkan hati dan diampunkan dosanya, berdasarkan sebuah hadis yang bermaksud, mohonlah keampunan buat saudara kalian dan mohonlah untuknya keteguhan, kerana sekarang ini dia sedang ditanya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat الأحياء منهم والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وبالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.